saya terkejutlah ya. Jika ada mereka-mereka yang mempertikai tentang penganugerahan title Tan Sri kepada dua penama tadilah. Yang pertama, Allahyarham Karamullah Tok Guru Haji Nik Aziz ya. Dan yang keduanya, mereka menyalahkan Dato' Zahid berkenaan dengan pengurniaan anugerah Tan Sri oleh Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang Teragung kepada Lim Kit Siang. Saya rasalah sampai hari ini kita berada di abad 20-an ni ya. Saya tidak sangka lah begitu rendah pemikiran, tahap pemikiran orang-orang yang telah mempertikai tentang anugerah Tan Sri ini kepada pemimpin seperti Allahyarham Karamullah Tan Sri Nik Aziz, dan begitu juga kepada Tan Sri Lim Kit Siang. Bagi diri saya ya, mereka ni adalah merupakan seorang hamba Allah bagi Allahyarham Karamullah Tok Guru Nik Aziz, yang telah menjadi guru, ulama dan juga menjadi pemimpin sebuah negeri yang sehingga hari ini kita lihat tidak ada seorang pun contoh menteri besar atau ketua menteri di mana selepas dilantik sebagai menteri besar menerajui kerajaan telah hidup di kediaman dan tinggal di kediaman asal beliau. Bila tidak memerlukan singgasana rumah istana untuk memerintah negeri Kelantan, beliau tidak memerlukan itu semua. Hanya yang beliau perlukan ialah keimanan dan ketabahan beliau untuk menerajui negeri Kelantan. Dan di atas karismatik Tok Guru Nik Aziz ini, beliau adalah merupakan tokoh agama, seorang pemimpin kerajaan negeri yang tidak ada hingga hari ini yang dapat mengikuti dan mencontohi contoh tauladan dan akhlak seorang pemimpin Islam yang tulen, melainkan Allahyarham Tok Guru Haji Nik Aziz. Siapa yang kita nak mempertikai? Keputusan Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang Dipertuan Agong untuk menganugerahkan darjat Tan Sri kepada beliau dan keluarganya. Ini merupakan satu perkara yang menghina keluarga dan meletakkan bagi rendah martabat seorang ulama akhirnya menjadi pemimpin dan telah memimpin tanpa ada sedikit pun, secebis pun kesalahan yang beliau lakukan semasa mentadbir. Beliau tidak mengamalkan rasuah, beliau tidak mengamalkan membazir-bazir. Beliau hanya asyik berdakwah dan juga memerintah negeri Kelantan. Dan beliau mempunyai anak murid di seluruh Nusantara ini. Dan beliau dihormati bukan saja di bumi kita, termasuk di bumi Islam yang lain. Inilah ketokohan karamullah Allahyarham Tok Guru Haji Nik Aziz. Ya, jika tak puas hati dengan ulasan saya ini, tanyalah kepada Yang Berhormat Datuk Seri Saifuddin Nasution yang biasa bekerja secara rapat dan dekat dengan Tok Guru Haji Nik Aziz ini.
dan beliau ada menjadikan contoh dan tauladan terbaik, dan sepatutnya adalah di kalangan kita ini menulis buku kenangan Tan Sri Allahyarham Karamullah Tan Sri Guru Tuan Guru Nik Aziz ini, supaya menjadi contoh dan tauladan kepada masyarakat dan juga pada negara inti untuk mencari seorang pemimpin yang begitu committed dalam perjuangan Islam dan menegakkan Islam dan memperjuangkan Islam melalui kepimpinan. Dan bagi saya, berkenaan dengan kritikan dan mereka mentempelak Yang Amat Berhormat Timbalan Menteri Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi apabila Lim Kit Siang telah dipilih, telah dianugerah sebagai Tan Sri oleh Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang Teranggung. Ini amat malanglah. Mengapakah kita ini suka membuat reka cipta? Datuk Zahid Hamidi tidak terlibat langsung dengan penganugerahan ini. Penganugerahan ini ada jawatankuasa penilainya dan ada orang-orang tertentu yang telah membawa akan mencadangkan supaya Lim Kit Siang ini diberi Tan Sri Ship dah dan dipersembahkan kepada Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang Teragung. Dan beliau juga adalah rakyat Malaysia, beliau adalah juga pejuang bangsa Cina dan juga beliau berada dalam sistem demokrasi kita. Masalah mereka ini, apa salah mereka? Bukan saja itu saja, kita tengok sebelum ini orang kampung saya, Karamullah Tan Sri Dr. Harundin, beliau juga selepas beliau meninggalkan kita semua, beliau dianugerahkan Tan Sri. Dan juga berapa lagi banyak tokoh-tokoh bangsa Cina telah dianugerah Tun dan Tan Sri, tidak menjadi masalah. Apa hal pula kita pula bangun dan menjejek, mengejek Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi? Inilah cara pemikiran kita sudah salah. I think something wrong with our brain. We are more or less look like something wrong with us. Tidak ada tempat untuk menemplak, maka dimentelak kepada orang-orang yang tidak sebulu dan seiring dengan pemikiran kita. Balik-balik salahkan Datuk Zahid Hamidi. Apa saja yang dibuat orang lain dituju kepada Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi. Kenapa? Kerana politik. This is a question of politics. It is got nothing to do with politics. Setiap manusia itu, semua ini mereka telah melalui proses mereka. Ya. Dan kita tahu bahawa kepimpinan madani bawah pimpinan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim sekarang, beliau mengamalkan Malaysia Madani. Malaysia Madani adalah merupakan beliau memperjuangkan, beliau meletakkan keadilan kepada semua masyarakat, semua setiap daripada golongan masyarakat di Malaysia ini. Berhentilah kerja-kerja yang merugikan masa ini dengan mengeluarkan kenyataan-kenyataan menempelak orang ini dan ini. Saya mengucap tahniahlah kepada kerajaan, pimpinan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim yang telah menghargai dua orang tokoh tadi. Alhamdulillah, inilah cara kita memerintah. Sekurang-kurangnya kita balik pada pepatah Melayu. Kalau kita tak boleh membalas budi, kita kenang budi orang tu saja. Ya, dan apa yang telah berlaku pada hari ini, satu sejarah. Walaupun Lim Kit Siang ketika beliau menerajui partinya, perkara biasa. Ada ketikanya beliau terpaksa menjadikan isu-isu politik yang kontroversi. Tetapi itu semua adalah dalam lipatan sejarah negara. Tetapi hari ini beliau telah pun pencen dalam politik dan akhirnya telah diberi penganugerahan. So, terima kasih juga kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kerana telah begitu prihatin supaya niat beliau adalah untuk
keamanan dan kesejahteraan rakyat semuanya.